Bersatu Muhyiddin <coughs> Tun M ah. Masih baik PKR PH Bergolak Buat ah. saya nak tanya Satu je lah Hari tu Dalam 3-4 podcast sebelum ni Kita dah pernah ulas uh, Yang sebenarnya Bersatu ni dah Apa kita panggil Ceasefire dah Mana ada ceasefire Ada kenyataan Tan Sri Muhyiddin Dalam meeting Tapi tiba-tiba Benda tu macam worsening Jadi kalau Mungkin from your observation Mungkin ada yang kami Tak nampak ke Apa yang YB tengok saya rasa it's irreversible <coughs> kerana ini factional fight to the death to the death ha, to the death factional fight to the death dia sudah sampai ke peringkat contohnya hanya akan ada satu pemenang hmm. ha, kerana kerana uh, <coughs> Kalau contohnya a uh, Tan Sri Muhyiddin kekal dan dia telah buat keputusan untuk bersama-sama dengan Azmin yeah. kan. <laughs> Kalau dia kekal maksudnya Azmin menang maka um, kumpulan Dato Sri Hamzah memang out out seterusnya dan uh, bagi parti seperti bersatu uh, sejarah dia tidak satu tidak panjang macam PKR dan bersatu pula ditubuhkan 2 tahun terus jadi kerajaan mm -hmm. jadi dia tidak cukup masa untuk melalui um, um, baptism of fire uh, untuk membina uh, idealism yang lebih cekal macam PKR mm -hmm. kan? jadi kalau macam PKR dulu awal-awal eh, um, soal kerusi soal calon soal jawatan ini untuk tempoh 10 tahun pertama sebenarnya tak ada isu pun. Sebab memang tak ada kajian pun, memang bertanding menang satu je. Hmm. Hanya selepas 2008 baru dia jadi isu yang agak besar hmm. kan. Hmm. Tapi keadaan itu sangat berbeza dengan uh, bersatu mereka telah merasa kuasa seawal mereka membentuk parti. Hmm. Uh, jadi ini adalah pertembungan sampai ke mati kerana contohnya eh, nak masuk PRU akan datang kalau pada pemerhatian saya lah dan saya faham lah perasaan orang yang bersama-sama dengan Datuk Seri Hamzah -hmm. -mm. kalau mereka tidak berjaya menukar ataupun memujuk ataupun memaksa Tan Sri Muhyiddin untuk berundur maka Sebahagian besar calon-calon ataupun orang-orang uh, Dato' Sri Hamzah itu takkan jadi calon. Hmm. Habislah. Satu, uh, kalau menang mereka tak ada tempat, lagi teruk. Uh, dan uh, kalau kalah, lagilah uh, tak ada gaji, tak ada habuan semua kan. Itu berapi di peringkat Azmin pula kan. Yeah. Uh, dia lagilah dia pendatang baru di dalam uh, bersatu. Dan... Dia setiausaha agung yang dilantik... Contohnya... Kalau Tan Sri Muhyiddin bersetuju... Untuk ada pelan peralihan... Dan Dato' Sri Hamzah... Uh, mengambil alih, Maka dia tak ada tempat langsung lah... Dia akan hilang jawatan dia sebagai setiausaha agung... Dan dia dah tak ramai orang sangat... Mm. <coughs> dalam bersatu mm. tu kan... Nah, jadi... Lagilah senang untuk dipupuskan... Mm. Jadi dia dah sampai ke peringkat itu... Dan serangan demi serangan adalah sangat personal. Contohnya kepada Datuk Seri Azmi ni serangannya ialah mengenai video kabur. Mm -hmm. Kan PKR pun tak serang dia pasal video kabur <laughs> kan. Uh, jadi yang yang paling kuat memainkan serangan pasal video kabur ni ialah daripada geng bersatu sendiri. Mm. Jadi perkara itu sangat personal. Jadi saya tak nampaklah perkara ini akan sembuh. Um, dan kita pun melaluinya di dalam PKR uh, kan. Kerana dalam PKR dulu uh, bila ada pertembungan ideologi hmm. dan dia bermula selepas 2008. Hmm. Kerana bila dah dapat tempat kuasa itu tiba-tiba kumpulan yang masa itu orang panggil katel lah hmm. kan. Tiba-tiba jadi kuat, <coughs> ramai dan kebanyakan mereka ini pun ialah muncul. Sebagiannya UMNO Sebagiannya kan mengaku Saya dulu reformis, Tapi tak pernah ada lepas tu lah Tiba-tiba ada kan um, Sebabnya ialah Cara itu adalah cara UMNO Iaitu biar orang lain kat depan Take all the bullets Kamulah yang pergi ceramah Yang berkempen semua tak apa Kami duduk belakang ni Diam-diam Mengawal parti Menjadi ketua cabang semua Supaya bila menang Kami semua dapat jawatan kajian hmm. Kan nah, Jadi Kita dah melalui uh, Proses itu dan dia tidak akan sembuh. Uh, dan sebab itulah uh, PKR berantakan a uh, daripada satu pemilihan ke satu pemilihan kan. Uh, cuma PKR lain sedikitlah kerana kebanyakan yang yang ada yang asal ini uh, kita bukan uh, kejayanya politik. hmm. -mm. Jadi maksudnya lebih mudah untuk kita walk out ataupun untuk untuk kita tarik handbrake dan uh, uh, kamu nak sangat ha, nah, lah itulah yang berlaku dalam PKR sekarang hmm. good luck to you I've done my job you know I've achieved uh, some of my objective then I'm more than happy to move on kan tapi dalam bersatu keadaan itu tak macam tu mereka sebahagian besarnya adalah ahli politik yang memang uh, itu career mereka career mereka kan jadi dan itulah juga yang akan menyebabkan um, akhirnya uh, perkara ini akan ada limpahan kepada um, PN lah dan pada masa yang sama juga um, contohnya yang terbaru ini serangan Tun Mahathir kepada Tan Sri Muhyiddin. Nah itu tuduhan yang sangat berat. Hmm menuduh apa nama ni Tan Sri Muhyiddin ambil duit, duit. semua tu kan jadi uh, itu juga ialah bayangan bahawa uh, pertempuran dalaman itu tidak pernah habis hmm. jadi dia akan menjelma dalam beberapa bentuk lah kadang-kadang Tun Mahathir untuk rakyat di luar mungkin kita tak ambil pot sangat lah kerana orang selalunya tengok kepada kerajaan yang sedia ada lah kan hmm. rombakan kabinet tapi untuk orang di dalam bersatu you know perkara-perkara ini serangan Tun Mahathir tun, maksudnya Tun Mahathir pun memang tak bersetujulah dengan Tan Sri Muhyiddin gini semua tu kan dan uh, <coughs> daripada maklumat yang saya dapat uh -huh. uh, Tun Mahathir memang lebih cenderung kepada Datuk Seri Hamzah hmm. sebab Datuk Seri Hamzah mendapat uh, sokongan daripada PAS Ritun Mahathir ni, tumpuan dia ialah untuk menjatuhkan kerajaan je. Dia tak peduli Memang pun. Memang ada sampai sekarang? Memang lah. Dia tak peduli pun siapa dia. Taki Yudin ke? Kalau Ramanan boleh jatuhkan, dia sokong lah Ramanan tu. Kan? Yeah, dia yeah, tak peduli. Ada 80 kursi. Aha, kan? Contohnya kan? Jadi, um, dalam keadaan contohnya, uh, Datuk Sri Hamzah daripada pengetahuan yang saya ada sokongan daripada Tun Mahathir itu ialah kepada Datuk Seri Hamzah hmm. Karena pas bersama-sama dengan Datuk Seri Hamzah And, dan uh, Tan Sri Muhyiddin memang agak isolated sebab itu walaupun ada perjanjian damai ke umum damai ke ada saja dari satu masa ke satu masa ada sekumpulan ketua bahagian yang minta Datuk Seri uh, Tan Sri Muhyiddin berundur. berundur dan saya ingat perkara ini akan berterusan dan pas cucuk kat luar lah dan saya ingat kalau seleslai lagi pada satu masa PAS akan kata tak apalah uh, uh, bersatu kami ada calon perdana menteri kami sendirilah dan uh, kalau ini juga berterusan dan ia akan berterusan ia akan melemahkan bersatu dalam rundingan kerusi dengan PAS nanti mm kerana PAS ni pengalaman saya berunding kerusi dengan PAS sebelum ini kan uh, dia tak dia tak ada sopan santun bila nak kursi ni dia akan cakap benda yang paling menghina sekali uh, kepada orang yang dia runding kursi tu jadi dia akan keluarkan lah cerita ini kamu bergolak kita tak percaya dekat itu ini kan hmm. jadi um, yang itulah yang nasib baiknya ialah PKRPH bergolak sebab kalau aman PKRPH tak bergolak Aman semua Sabah menang bergaya Kan Maka tumpuan rakyatnya itu Akan kepada bersatu Tan Sri Muhyiddin dengan Tun M lah Yang berlaku Orang Kelantan kata bolok dalam hmm. Dia tengok bolok kat dalam ni kan uh, Tapi Nasib mereka baik uh, Tapi dia ada juga uh, Masalah Okay kerana public pressure and being on the in in uh, in the spotlight tu <coughs> sebenarnya lebih lebih uh, baik, baik untuk menyelesaikan masalah sebab kalau perkara ini kononnya hanya berlaku orang tak tahu sangat dan rakyat pun tak tekan sangat dia Uh, dia tidak ada urgensi untuk menyelesaikan masalah itu dia hmm. akan bertusan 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 sampailah kepada PRU tapi kalau contohnya you know orang pelekeh, orang tekan uh, kena troll semua tu maka is a, uh, is is a natural reaction di dalam kepimpinan bersatu untuk cuba menyelesaikan dan mencari formula Uh, yang boleh diterima oleh semua pihak lah. But oh. I, I don't see that's coming. Mungkin Maksud, semua Allah dah tetapkan. Maksudnya mereka ni tak, <coughs> tak cukup pressure lah untuk selesaikan masa mereka Buat masa sekarang lah. Buat masa sekarang. Kerana tumpuan rakyat itu ialah kepada kelemahan PH dan PKR. Mm. Ha. Jadi uh, rakyat pun tak ambil pot sangat lah apa yang berlaku di dalam... Um, bersatu uh -huh. sedangkan krisis dalam bersatu itu sebenarnya serius hmm. ini bukan krisis yang kecil yang jalan keluarnya itu adalah sangat sangat sukar turning back bagi kedua-dua daripada di luar lah kan kerana ini soal existential crisis ini soal uh, apa apartment ni uh, uh, pertempuran at existential level mm -hmm. kepada uh, kumpulan Datuk Seri Hamzah melawan kumpulan Datuk Seri Azmin yang bergantung kepada Tan Sri Muhyiddin. Mm. Okay. Uh, since we on the topic of pembangkang kan. Di mat, I mean di mata orang ramai perhaps parti yang paling stable at the moment masih PAS sebab di No Dirty Laundry ad dekat public katakan kata tak ada tak ada pergaduhan dalam tak ada kontroversi sangat lah adakah ini satu signal yang teruk yang di allowed by PH because PH pun bergulak parti-parti lain Signal Leng. macam mana? I, Tanyalah dalam bahasa Melayu uh, Ya, saya tengah fikir macam mana nak tanya soalan Translate dalam bahasa Melayu Tanya cikak GPT <laughs> um, Kira Orang ramai akan pandang PAS ni sebagai parti yang paling stable lah. Yalah. Itu given lah. Cuma sama ada... Sama ada sesebuah parti itu boleh menang membentuk kerajaan... Dengan bergantung semata-mata kepada kebencian pengundi kepada parti-parti lain... Tanpa menawarkan sesuatu yang... Wow. Yang itu... Saya tak yakin lah sebenarnya kan? Jadi itu kedudukan PAS kan Sebab hmm. tu PAS macam diam Jadi tak buat apa kan Sebab um, Perkara Sebab Okay History is the best teacher hmm. um, Orang Sebab tu saya selalu baca Kadang-kadang komen Orang maki hamun Semua ni kan Uh, daripada walajib ke walaun ke sekarang walanon kan dia pakai hamun semua kan macam-macam dia kata uh, orang kita netizen ni eh, they have a very short memory you lah. know, dan dia tidak mengambil pandangan yang panjang eh. Uh, kerana kalau dia melihat daripada garis masa yang lebih panjang Sebenarnya hmm. ada banyak perkara yang berlaku hmm. sekarang ini telah pun muncul in different shapes and sizes in the past. Hmm. Kan? Contohnya kan. Ni soal uh, adakah kalau parti itu nampak tenang uh, dia boleh menang dalam pilihan raya kerana parti-parti lain tu nampak lebih bergolak kan. Inilah yang berlaku tahun 2014 2015 dalam AMNO dahulu. Hmm. Oleh kerana pergolakan telah berlaku di dalam PKR bermula dengan 2014 uh, di Kerajaan Negeri Selangor kan. Kemudian 2015 uh, Pas, uh, Pakatan Rakyat masa itu berpecah dan uh, uh, pertembungan uh, yang sangat uh, personal di antara DAP dengan PAS hmm. kan. Sehinggalah tubuh Pakatan Harapan kan. Masa itulah tiba-tiba saya ingat pimpinan di dalam UMNO termasuklah Tan Sri Muhyiddin termasuklah Tun Muhyidd Tun Mahathir mereka merasakan oleh kerana pembangkang ini dah sangat lemah dan rakyat ni dah memang menyampah kat dia lho, sebab you dah lah pembangkang lepas tu bergaduh sesama sendiri kan Kemudian Anwar Ibrahim di dalam penjara. Lepas tu yang tinggal kat luar ni ada kem, kartel lawan. Bukan kartel semua kan. Sebab itulah yang memberi keyakinan bahawa mereka boleh goncang UMNO daripada dalam untuk mencabar Datuk Seri Anwar uh, Najib masa itu. Mm -hmm. uh, kan? Dan Datuk Seri Najib pula merasakan bahawa I will fight them. Kerana there is no way lah kita akan hilang undi kerana uh, Pakatan, harapan Pakatan Harapan ni terlalu lemah. Dan dengan three corner fight, sebenarnya tak ada harapan untuk mustahil saya akan kalah. But 3 years was all it takes. Hmm. Kerana selalunya ahli politik ni dia fikir kepala dia, dia tak baca apa pandangan rakyat di luar kan. Jadi PAS pun terkejut masa itu, masa 2018. Sebab itulah juga perkiraan PAS. Dia rasa mustahil lah paket harapan ni boleh menang dengan segala kelemahan Tun Mahathir pula ada dalam tu di PKR ni bukan setuju pun dengan Tun Mahathir PKR pula Azmin bergaduh dengan Rafizi lah dengan yang itu kemudian Anwar pula dalam penjara kan jadi maksudnya apa pun rakyat benci kat mereka dan mereka terlalu lemah dan mustahil parti yang lemah boleh menang jadi perkiraan pas masa itu ialah tak apa kita Uh, main pintu belakang dengan Amno. Kita akan bantu Amno dengan undia uh, pecah undi tiga biar Amno lawan uh, PH. Pas, kalau pun pas tak menang, Amno akan kembali berkuasa dan kita demi perpaduan Melayu dan Ummah maka kita lepas ini uh, akan mendapat tempat, kan. That's basically roughly the thinking. Tapi dia tak baca uh, pandangan rakyat lah. Pandangan rakyat uh, Dan saya dah mula boleh nampak Data-datanya Begitu sekarang Okay Bermula daripada Tahun 2016 itu Kita mula nampak Lebih ramai Sedikit Dari satu bulan Ke satu bulan Bahawa ramai Pengundi Yang merasakan Bahawa Kalau Dua bulan yang lepas Dia kata dia akan Undi BN eh? Dua bulan selepas itu Dia kata Dia akan jadi Pengundi atas pagar Tak pasti Hmm We are seeing that now lah. Kerana bising tak bising sebenarnya uh, dan ni nak menjawab yang Fahan tanya tadi kan. Bising tak bising semua. Kita ini hidup zaman digital. Bila zaman digital ini, sumber maklumat rakyat ni banyak tau. Jadi dia membentuk persepsi dan juga keputusan dia mengenai sesuatu parti, seseorang pemimpin, sesuatu isu um daripada pelbagai sumber. Dan dia tidak lagi mengikut bulat-bulat apa yang cuba uh, disampaikan oleh sebuah parti mengikut pandangan partisan parti itu. Uh, yang yang totok parti itu memang dia akan ikutlah, ikut lah. Mana ikut mana-mana kan. Tapi pengundi atas pagar ni mereka dengan cepat menjadi swing voters. Dan swing voters ni tak tentu mereka akan uh, mengundi semata-mata kerana dia tak suka parti yang dua-tiga lagi. Hmm. Dia memang nak cari what is the value proposition ha, dan yang itu sebenarnya masalah-masalah yang kalau PAS contohnya berharap yang kucah kaci parti lain ini akan meletakkan mereka di depan saya tak rasa is is that straightforward because history has shown it sebenarnya bahawa pengundi menilai melebihi daripada soal pergolakan politik kucah kaca. they need to be inspired They need to feel positive about the party and positive about a party itu is all about the future. Apa yang akan menjadi lebih baik di masa akan datang. Bukannya okeylah kita memang dah teruk oh, Tak apalah orang tu pun orang tu lah kan? So it can work Tapi it's not as powerful And as strong a motive Than inspiring voters For a better future Dan yang itu kelemahan yang pas Masih ada sampai sekarang lah mm -hmm.